الحمد لله القائل قد نرى تقلب وجهك في السماء ولنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada hari Jumat yang penuh barakah ini, marilah kita sama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, yaitu dengan sentiasa meneliti segala tindakan seharian kita agar ia sentiasa selari dan bertepatan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala dan Rasul-Nya, serta jauh dari pertegahan dan larangannya. Mudah-mudahan kita diberi keberkatan hidup di dunia dan kejayaan di akhirat. Marilah sama-sama kita menghayati khutbah pada hari ini yang bertajuk Satu Kiblat yang Sama. Hadirin yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, kiblat merupakan arah Ka'bah di Mekah yang merupakan arah yang dihadap oleh setiap orang Islam ketika mendirikan salat. Secara asasnya, menghadap kiblat merupakan salah satu syarat sah salat, dan jika ia ditinggalkan secara sengaja, maka salat yang dilakukan itu tidak sah. Namun harus diingat, kita mendirikan salat dengan menghadapkan dada ke arah kiblat hanya kerana memenuhi tuntutan Allah Subhanahu wa taala dan mencontohi perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan bukanlah kerana kita menyembah Ka'bah seperti dakwaan dangkal setengah golongan yang terkeliru. Daripada Malik bin Al-Huwairith radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Salatlah kamu seperti mana kamu melihat aku salat. Sedangkan Rasulullah. Kiblat umat Islam pada mulanya menghadap ke arah Baitul Maqdis di Palestin, yang juga merupakan kiblat kaum Yahudi. Namun Allah Subhanahu wa taala telah berkenan memenuhi permintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menukar kiblat umat Islam ke Baitullahil Haram. Di Mekah yang terdapat padanya Ka'bah, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 144 yang dibacakan pada awal khutbah tadi, yang bermaksud, kerap kali kami melihat engkau wahai Muhammad berulang-ulang menadah ke langit, maka kami benarkan engkau berpaling menghadap kiblat yang engkau sukai. Oleh itu, palingkanlah mukamu ke arah Masjidil Haram, tempat letaknya Ka'bah, dan di mana sahaja kamu berada, maka hadapkanlah kamu ke arahnya. Kiblat sebenarnya merupakan suatu simbolik kepada penyatuan hati seluruh umat Islam di seluruh dunia, sama ada bagi mereka yang masih hidup atau bagi mereka yang telah meninggal dunia. Ketika hidup, kita menghadap ke arah kiblat yang sama ketika mendirikan salat. Begitu juga setelah kita meninggal dunia, wajah dan tubuh kita wajib dihadapkan ke arah kiblat yang sama ketika dibaringkan dalam liang lahat. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, sadarlah bahawa penyatuan hati umat Islam yang benar-benar beriman tidak terbatas hanya di dunia semata-mata.
Ukhuwah sesama Islam tidak terhenti dengan terhentinya nafas semata-mata. Bahkan pertalian tersebut akan kekal berpanjangan sehingga ke alam akhirat. Sehingga ada sahabat yang beriman sanggup berhujah demi menyelamatkan sahabatnya yang lain di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadis riwayat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud perdebatan salah seorang kalian tentang haknya di dunia tidaklah sedahsyat perdebatan kaum mukmin kepada Tuhan mereka tentang saudara mereka yang dimasukkan ke neraka. Mereka akan berkata, Rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa yahujjuna ma'ana wa adkhaltahum an-nar. Qal qad yaqul idhabu fa akhriju man arabtum. Sadaqallah, yang bermaksud, wahai Tuhan kami, dahulu saudara-saudara kami salat bersama-sama kami, berpuasa bersama-sama kami, dan berhaji bersama kami. Namun engkau masukkan mereka ke dalam neraka. Rasulullah SAW bersabda, Allah berfirman, pergilah, lalu keluarkanlah siapa saja yang kalian kenal di antara mereka. Muslimin yang dirahmati Allah sekalian, kiblat merupakan semulia-mulia arah. Selain merupakan syarat sah salat, umat Islam juga digalakkan untuk menghadap ke arah kiblat dalam perkara yang baik, seperti ketika berdoa, ketika tidur, ketika membaca Al-Quran, ketika menuntut ilmu dan sebagainya. Bagi meletakkan kemuliaan yang selayaknya kepada arah kiblat ini, kita dilarang untuk menghadap atau membelakang ke arah kiblat ketika membuang air kecil atau air besar. Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza ataitumul ghaib fala tastaqbilul qiblata wa la tastaqbiluha walakin syarriqu aw gharribu." Sadaqah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud, apabila kamu hendak membuang air besar, maka janganlah menghadap ke arah kiblat dan jangan pula membelakangkannya. Sebaliknya, menghadaplah ke arah timur atau barat. Riwayat Al-Bukhari. Di negeri Selangor, Jabatan Mufti Negeri Selangor melalui bagian falak bertanggung jawab membuat penentuan arah kiblat di seluruh masjid. Surau keberadaan solat Jumat, surau, musola, tanah perkuburan Islam, ruang solat awam, hentian rehat atau R&R, stesen minyak, pejabat dan sebagainya. Jabatan Mufti Negeri Selangor juga telah melantik Persatuan Ahli Falak Negeri Selangor untuk membantu masyarakat mendapatkan khidmat penentuan arah kiblat di rumah persendirian. Penentuan arah kiblat merupakan perkara ijtihad dan zanni, yaitu hasil penelitian. Hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Istaqbilil qiblata wa kabbir." Sadaqah Rasulullah, yang bermaksud, apabila kamu hendak mendirikan salat, maka hadaplah diri kamu ke arah kiblat dan bertakbirlah, yakni takbiratul ihram, mulakan salat. Dalam riwayat yang lain daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma bainal masyriqi wal maghribi qiblatun." Sadaqah Rasulullah, yang bermaksud arah antara timur dan barat merupakan kiblat. Berikut adalah beberapa perkara yang perlu diketahui berkaitan dengan penentuan arah kiblat di negeri Islam. Yang pertama, bagi individu yang mendirikan salat, penentuan arah kiblat adalah diterima selagi mana arah kiblat tidak berada di kiri atau di kanan. Bagi bangunan seperti masjid, surau dan tapak perkuburan, kadar selisih daripada arah kiblat sebenar hanya dibenarkan tidak melebihi 3 darjah berdasarkan kemampuan peralatan falak. Yang ketiga, bagi premis seperti masjid, surau atau rumah yang dibetulkan arah kiblatnya, salat yang telah dilakukan sebelum pembetulan dibuat tidak perlu diqada.
baik kawasan tanah perkuburan yang telah dibetulkan arah kiblatnya, jenazah yang telah dikebumikan sebelum pembetulan dibuat, wajib dipalingkan semula ke arah kiblat yang betul, kecuali jika jenazah tersebut sudah rosak atau berubah. Hadirin yang dikasihi Allah sekalian, mimbar mengucapkan tahniah kepada mereka yang sentiasa peka dan cakna berkaitan ibadah solat, khususnya dalam penentuan arah kiblat di rumah atau di tempat kerja masing-masing. Ia tidak lain tidak bukan untuk memastikan ibadah solat dilaksanakan memenuhi rukun dan syaratnya agar ia diterima Allah Subhanahu wa taala. Namun bagi mereka yang masih lalai dan mengabaikan ibadah solat dan ibadah-ibadah yang lain, maka sudahlah, cukuplah, mulakanlah hidup baru yang lebih baik, perbaikilah hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala dan sesama manusia. InsyaAllah hidup kita akan diberkati dan di akhirat nanti kita akan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Bagi mengakhiri khutbah pada hari ini, khatib menyeru dan mengajak seluruh umat Islam supaya menghayati beberapa pengajaran berikut untuk dijadikan sebagai pedoman hidup kita. Yang pertama, kita sebagai ketua keluarga hendaklah sentiasa memahami syarat dan rukun solat seperti penentuan arah kiblat di rumah masing-masing supaya solat yang dilaksanakan sah dan terima Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, sebagai umat Islam, kita mestilah hidup harmoni dan bersatu padu walau berbeza pemahaman politik dan latar belakang dengan mengambil ibrah menghadap ke satu kiblat yang sama apabila kita solat bahkan menyembah Tuhan yang sama. Yang ketiga, jika terdapat sebarang keraguan dalam penentuan arah kiblat, sila rujuk kepada pihak yang berautoriti untuk mendapatkan pandangan yang bagi memastikan arah kiblat yang betul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa innahu lal haqqu min rabbik wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Surah Al-Baqarah 149 yang bermaksud, dan dari mana saja engkau keluar untuk mengerjakan solat, maka hadapkanlah mukamu ke arah Masjidil Haram, yakni Kaabah, dan sesungguhnya perintah berkiblat ke Kaabah itu adalah benar-benar dari Tuhanmu. Dan ingatlah, Allah tidak sekali-kali lalai akan segala apa yang kamu lakukan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas sami'ul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.